Hari ini, mari kita mempelajari firman Tuhan bawah tajuk Tanda Tuhan dan Tanda Binatang Itu. Mari kita buka buku Wahyu bab 13. Bab 13 ayat 1. Lalu aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut, bertanduk 10 dan berkepala 7. Di atas tanduk-tanduknya terdapat 10 mahkota dan pada kepalanya tertulis nama-nama hujat. Binatang yang kulihat itu serupa dengan macan tutul, dan kakinya seperti kaki beruang, dan mulutnya seperti mulut singa. Dan naga itu memberikan kepadanya kekuatannya. Naga itu ialah iblis atau syaitan, betul, dan tahtanya dan kekuasaannya yang besar. Alkitab tertulis bahawa binatang yang menerima kekuasaan syaitan itu akan memberi semua orang tanda yang menunjukkan bahawa mereka mengikut dan menyembahnya. Kita melihat ayat 16. Dan ia menyebabkan sehingga kepada semua orang, kecil atau besar, kaya atau miskin, merdeka atau hamba, diberi tanda pada tangan kanannya atau pada dahinya. Dan tidak seorang pun yang dapat membeli atau menjual selain daripada mereka yang memakai tanda itu, yaitu nama binatang itu atau bilangan namanya. Beginilah nama binatang itu ditanda pada tangan kanan dan dahi. Semua orang yang menyembah binatang itu diletakkan tanda itu. Kita melihat buku Matius bab 28. Bab 28 ayat 18. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di syurga dan di bumi. Kerana itu, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Buku Wahyu bab 13 tertulis bahawa binatang itu meletakkan tanda pada tangan dan dahi pengikut-pengikutnya. Dalam Matius bab 28, Tuhan juga memberikan namanya kepada mereka yang mempercayainya. Mereka dibaptis dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus supaya menerima tanda Tuhan. Buku Wahyu bab 13 ayat 16 berkata, mereka akan diberi tanda pada tangan kanan atau pada dahi. Apakah yang akan terjadi pada orang yang menerima tanda itu? Mari kita lihat Wahyu bab 14. Bab 14 ayat 11 tertulis, maka asap api yang menyiksa mereka itu naik ke atas sampai selama-lamanya, dan siang malam mereka tidak henti-hentinya disiksa, yaitu mereka yang menyembah binatang serta patungnya itu, dan barang siapa yang telah menerima tanda namanya. Siang dan malam mereka tidak henti-hentinya disiksa. Bermaksud bahawa mereka akan mendeриtai hukuman neraka kekal, bukan? Namun, ada pelbagai jenis keadaan Tuhan memberi tandanya. Mari kita baca buku Keluaran bab 12. Mari kita pastikan cara Tuhan memberi tandanya dan bagaimana tanda binatang itu diberikan kepada umat manusia. Semasa keluar dari Mesir, ada tanda Tuhan yang berharga diberikan. Buku Keluaran bab 12. Bab 12 ayat 11 tertulis, dan beginilah kamu memakannya, pinggangmu berikat, kasut pada kakimu, dan tongkat di tanganmu. Buru-burulah kamu memakannya. Itulah Paskah bagi Tuhan. Sebab pada malam ini aku akan menjalani tanah Mesir, dan semua anak sulung dari anak manusia sampai anak binatang akan kubunuh, dan kepada semua Tuhan di Mesir akan kujatuhkan hukuman. Akulah Tuhan, dan darah itu menjadi apa? Menjadi tanda bagimu pada rumah-rumah di mana kamu tinggal. Mari kita lihat itu menjadi tanda apa. Apabila aku melihat darah itu, maka aku akan lewat daripada kamu. Jadi tidak akan ada tulah kemusnahan di tengah-tengah kamu apabila aku menghukum tanah Mesir. Apakah jenis orang yang menyapu darah anak domba Paskah pada kedua tiang pintu dan pada ambang atas?
Mereka umat Tuhan yang mentaati Dia dan mempercayainya. Untuk mengingatkan malaikat maut tentang hakikat itu, Tuhan memerintahkan umat Israel agar menyapu darah anak domba Paskah pada kedua tiang pintu dan pada ambang atas. Bukan? Kata Tuhan, darah itu menjadi tanda. Apabila aku melihat darah itu, aku akan lewat daripada kamu. Jadi tidak akan ada tulah kemusnahan di tengah-tengah kamu. Tanpa tanda ini, dikatakan setiap anak sulung manusia dan haiwan di Mesir dibinasakan tanpa pengecualian. Dalam buku Keluaran bab 12, kita dapat melihat keluarga umat Tuhan dilindungi sepenuhnya pada 3.500 tahun dahulu melalui kuasa Paskah. Sebagai tanda rumah yang ditinggal oleh umat Tuhan, Tuhan mengadakan perjanjian dengan umat seperti ini, bukan? Dia berfirman, jangan binasakan rumah yang ada darah di kedua tiang pintu dan ambang atas. Binasakanlah semua rumah yang tiada darah anak domba Paskah. Tanda mempunyai erti yang begitu penting. Tuhan menggunakan tandanya, tetapi syaitan pun menggunakan tandanya. Orang yang mempunyai tanda syaitan, tidak kira berapa ramai, pasti akan menderita selamanya siang dan malam dalam api belerang neraka. Namun, Tuhan janji akan menyelamatkan dan melindungi orang yang ada tanda Tuhan daripada bencana. Mari kita baca buku Keluaran bab 13. Bab 13 ayat 8 tertulis, pada hari itu, harus kau beritahukan kepada anakmu laki-laki, ibadah ini adalah kerana mengingat apa yang dibuat Tuhan kepadaku pada waktu aku keluar dari Mesir. Hal itu bagimu harus menjadi tanda pada tanganmu dan menjadi peringatan di dahimu. Apakah yang dikatakan di sini? Ini akan menjadi tanda bagi mereka, supaya hukum Tuhan ada di bibirmu. Sebab dengan tangan yang kuat, Tuhan telah membawa engkau keluar dari Mesir. Haruslah kau pegang ketetapan ini pada waktunya yang sudah ditentukan, dari tahun ke tahun. Jadi Tuhan memberi Paskah sebagai tanda perjanjian antara Tuhan dengan umatnya, dan Dia berjanji akan melindungi mereka daripada bencana. Tanda perjanjian ini, yaitu Paskah, diletak di mana? Buku Wahyu bab 7 tertulis bahawa tanda untuk melarikan diri daripada bencana diletak pada dahi kita. Bab 7 ayat 1. Kemudian daripada itu, aku melihat 4 malaikat berdiri pada keempat penjuru bumi dan mereka menahan keempat angin bumi, supaya jangan ada angin bertiup di darat, atau di laut, atau di pohon-pohon. Dan aku melihat seorang malaikat lain muncul dari tempat matahari terbit, yang membawa meterai Tuhan yang hidup. Dan ia berseru dengan suara yang nyaring kepada keempat malaikat yang ditugaskan untuk merusakkan bumi dan laut. Katanya, janganlah merusakkan bumi atau laut atau pohon-pohon sebelum kami memeteraikan hamba-hamba Tuhan kami pada dahi mereka. Di sini, maksud janganlah merusakkan adalah jangan bencana menimpa mereka. Melalui apakah Tuhan perintah agar bencana tidak menimpa umatnya? Melalui meterai di dahi umat Tuhan. Meterai sama dengan cap mohor, bukan? Tuhan akan mengecap semua umatnya, tetapi itulah cap siapa? Itulah cap Tuhan, ataupun meterai Tuhan. Ini bukanlah cap mohor seorang individu atau presiden syarikat. Meterai Tuhan datang dari timur, yaitu tempat matahari terbit, dan dimeteraikan pada semua dahi hamba Tuhan. Sekarang, Tuhan berusaha memeteraikan umatnya. Syaitan juga berusaha meletakkan tanda binatang itu pada semua manusia. Kita tidak menerima tanda binatang itu, tetapi tanda Tuhan. Kalian semua, betapa besar sukacita dan berkat ini. Sekarang, syaitan bekerja keras untuk meletakkan tandanya. Dia meletakkan tandanya pada manusia melalui Krismas dan ibadah hari Ahad. Dikatakan bahawa pada zaman ini, Tuhan sedang memeteraikan namanya yang kudus untuk mengakui orang yang telah menjadi umatnya melalui Paskah dan perintahnya.
Muncul dari tempat matahari terbit, ia membawa meterai Tuhan yang hidup. Dan ia berseru dengan suara yang nyaring kepada keempat malaikat yang ditugaskan untuk merusakkan bumi dan laut. Katanya, janganlah merusakkan bumi atau laut atau pohon-pohon sebelum kami memeteraikan hamba-hamba Tuhan kami pada dahi mereka. Jangan rosakkan atau bahayakan mereka. Hanya selepas dimeteraikan, umat Tuhan dapat dilindungi sepenuhnya meskipun angin dilepaskan. Di sini tertulis, memeteraikan pada dahi mereka. Dalam buku Yehezkiel bab 9, Perjanjian Lama juga mengatakan pemeteraian pada dahi. Bab 9 ayat 3, pada waktu itu, kemuliaan Tuhan Israel telah terangkat dari atas malaikat kerubin, yaitu dari tempatnya semula, ke ambang pintu bait suci. Kemudian dia memanggil orang yang berpakaian linen itu, yang di pinggangnya ada wadah tinta, seorang penulis. Firman Tuhan kepadanya, berjalanlah lintasi seluruh kota Yerusalem itu, dan letaklah tanda pada dahi mana-mana orang yang mengeluh serta mengerang kerana segala kekejian yang dilakukan di dalamnya. Tuhan suruh meletakkan tanda pada dahi orang yang mengeluh terhadap segala kekejian dan bertanya-tanya, bolehkah melakukan hal itu? Ini sama dengan perintah untuk memeterai dahi di buku Wahyu bab 7. Mari kita lihat ayat 5. Kepada orang yang lain, aku mendengar dia berfirman, lintasilah seluruh kota itu, mengikuti dia, dan cabutlah nyawa orang yang ada. Jangan berasa hibah dan jangan berbelas kasihan. Bunuhlah orang tua, pemuda dan pemudi, kanak-kanak dan perempuan, tetapi jangan sentuh sesiapa pun yang mempunyai tanda itu. Bagi orang yang mempunyai tanda di atas dahi, Tuhan menghalang supaya jangan ada kebinasaan mendekati mereka. Tuhan memeteraikan umatnya dalam pelbagai cara. Dia memeterai melalui perintah dan namanya. Dia memeteraikan umatnya dalam pelbagai cara. Menurut buku Wahyu bab 13, binatang itu juga meletakkan tandanya pada manusia dengan perintah dan namanya. Binatang itu menggunakan pelbagai cara untuk menandakan umat sendiri. Kini, apabila kita merayakan hari Sabat dan perayaan, mungkin ada orang meremehkannya dengan berfikir, bukankah semua ibadah adalah sama? Namun, Tuhan berkata bahawa pada saat hari ini pun, Dia akan menandakan semua anak Sion sebagai anak yang menyambut perayaan dan hari Sabat. Sebab itulah Yehezkiel bab 20 menjelaskan bahawa hari Sabat jugalah tanda Tuhan, bukan? Bab 20 ayat 12. Hari-hari Sabatku juga aku berikan kepada mereka menjadi apa? Menjadi peringatan di antara aku dan mereka, supaya mereka mengetahui bahawa akulah Tuhan yang menguduskan mereka. Tuhan memberi peraturan hari Sabat sebagai tanda bahawa mereka ialah umatnya dan Dia ialah Tuhan mereka. Mari kita lihat perbezaan antara orang yang menerima tanda binatang itu dan orang yang menerima tanda Tuhan. Apakah erti perayaan, hari Sabat, semua perintah Tuhan, nama baru Tuhan pada zaman Roh Kudus, dan nama Yerusalem baru? Tuhan memisahkan orang yang ada tanda Tuhan dengan orang yang tiada tanda Tuhan. Seperti Dia memisahkan secara ketat rumah yang ada darah domba Paskah dengan rumah yang tiadanya di Mesir. Sebelah dihukum dan sebelah pula dirahmatkan keselamatan. Mesir melambangkan dunia dosa ini. Jadi ada orang yang mempunyai tanda Tuhan dan orang yang mempunyai tanda binatang itu pada hari penghakiman terakhir Tuhan. Jadi, orang yang ada tanda Tuhan akan menerima rahmat keselamatan. Dan orang yang ada tanda binatang itu akan dihantar ke neraka kekal. Kita dapat pasti bahawa Tuhan memisahkan kedua-dua kumpulan ini. Mari kita baca buku Wahyu bab 19 ayat 19. Dan aku melihat binatang itu dan raja-raja di bumi serta tentera-tentera mereka telah berkumpul untuk melakukan peperangan melawan penunggang kuda itu dan tenteranya. Maka tertangkaplah binatang itu dan bersama-sama dengan dia nabi palsu
yang telah mengadakan tanda-tanda di depan matanya, dan dengan demikian ia menyesatkan mereka yang telah menerima tanda dari binatang itu dan yang telah menyembah patungnya. Keduanya dilemparkan hidup-hidup ke dalam lautan api yang menyala-nyala oleh belerang, dan semua orang lain dibunuh dengan pedang yang keluar dari mulut penunggang kuda itu, dan semua burung kenyang oleh daging mereka. Apakah akibat orang yang menerima tanda binatang itu? Mereka yang menyesatkan orang yang telah menerima tanda binatang itu dan menyembah patungnya akan dilemparkan hidup-hidup ke mana? Mereka akan dilemparkan ke dalam lautan api yang menyala-nyala oleh belerang. Inilah akibat mereka. Semua akan menderita hukuman neraka. Mari buka bab 13. Bab 13 ayat 6 tertulis, lalu ia membuka mulutnya untuk menghujat Tuhan, menghujat namanya dan kemah kediamannya dan semua mereka yang diam di syurga. Dan ia diperkenankan untuk berperang melawan orang-orang kudus dan untuk mengalahkan mereka. Dan kepadanya diberikan kuasa atas setiap suku dan umat dan bahasa dan bangsa. Dan semua orang yang diam di atas bumi akan menyembahnya, yaitu setiap orang yang namanya tidak tertulis sejak dunia dijadikan di dalam kitab kehidupan dari anak domba yang telah disembelih. Memandangkan mereka menyembah binatang itu, mereka pasti menerima tanda siapa? Mereka semua menerima tanda binatang itu. Dalam buku Wahyu bab 19, Tuhan mengajar kita sejelasnya bahawa mereka yang menerima tanda binatang itu akan dilemparkan ke dalam hukuman neraka untuk selamanya. Kita kadang-kala menganggap biasa tentang perayaan hari Sabat dan semua ibadah. Tetapi sebenarnya kita terus-menerus menerima tanda Tuhan melaluinya. Bukankah peraturan, hukum, dan perintah Tuhan, tanda yang melaluinya Tuhan bersaksi, mereka ialah umatku. Mari kita pastikan sekali lagi dalam buku Wahyu bab 22. Bab 22 ayat 7. Sesungguhnya, aku datang segera. Berbahagialah orang yang menuruti perkataan-perkataan nubuat kitab ini. Sekarang, apakah yang dinubuatkan dalam buku ini? Alkitab ajar kita bahawa kita akan disiksa selama-lamanya jika kita menerima tanda binatang itu. Tetapi kita akan diselamatkan daripada semua bencana apabila kita menerima tanda Tuhan, bukan? Menurut buku Wahyu bab 7, di manakah Tuhan akan letakkan tandanya? Di atas dahi hamba-hamba Tuhan, bukan? Kalau begitu, memandangkan itu meterai Tuhan, nama siapa harus tertulis di atas cap mohor Tuhan? Di atas cap saya tertulis nama saya. Bagaimana pula dengan cap kalian semua? Atasnya ada nama Anda. Nama Tuhan tertulis atas meterai Tuhan. Siapakah nama Tuhan tertulis di atasnya? Nama Tuhan yang muncul dari sebuah negara timur yang matahari terbit. Dalam kata lain, itu bukanlah nama Tuhan pada zaman anak atau nama Tuhan pada zaman bapa, tetapi nama Tuhan pada zaman Roh Kudus. Mengenai nama Tuhan pada zaman Roh Kudus, mari kita lihat buku Wahyu bab 22 ayat 17. Bab 22 ayat 17, Roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Pada akhir zaman, yaitu zaman Roh Kudus, Bapa dan Ibu Syurgawi datang ke bumi ini sebagai roh dan pengantin perempuan untuk membimbing semua manusia kepada keselamatan dan kehidupan kekal. Tuhan yang memanggil ialah roh dan pengantin perempuan. Jadi Tuhan bukanlah satu, tetapi dua. Jadi mari kita lihat Wahyu bab 3. Siapakah nama-nama Tuhan tercatat dalam Alkitab yang harus dimeteraikan pada dahi kita? Ini merupakan tanda terpenting bagi kita yang hidup pada zaman Roh Kudus yang membuktikan kita ialah anak Tuhan. Mari kita lihat ayat 12. Barang siapa menang, ia akan kujadikan soko guru di dalam bait suci Tuhanku, dan ia tidak akan keluar lagi dari situ. Dan padanya akan kutuliskan nama Tuhanku, nama kota Tuhanku, yaitu Yerusalem baru,
yang turun dari surga dari Tuhanku, dan nama siapa? Nama Yerusalem baru yang turun dari surga. Menurut Galatia bab 4 ayat 26, siapakah Yerusalem yang baru? Tetapi Yerusalem baru adalah perempuan yang merdeka, dan ialah siapa? Ibu kita. Jadi, nama Tuhan Ibu dan siapakah ku di sini dikatakan bahawa Yesus akan menulis padanya nama barunya. Dalam buku Wahyu bab 7, tertulis bahawa meterai Tuhan akan diletakkan pada dahi orang yang akan diselamatkan. Tuhan yang memberi kita keselamatan bukanlah satu. Roh dan pengantin perempuan berkata, marilah terima air kehidupan. Jadi, namaku yang baru, yaitu nama Roh, dan nama Yerusalem baru, yaitu nama pengantin perempuan, merupakan tanda yang sangat penting bagi umat Tuhan pada akhir zaman. Sebab itulah Tuhan berkata, jangan sentuh sesiapa yang ada nama ini. Jangan binasakan mereka. Pada zaman ini, ada orang yang diberikan nama baru Tuhan dan nama Yerusalem baru, serta dimeteraikan dengan nama-nama itu. Merekalah protagonis ramalan yang akan kekal menang dalam pertempuran melawan syaitan. Mari lihat bab itu dalam buku Wahyu bab 12. Bab 12 ayat 17. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain, yang menuruti hukum-hukum Tuhan dan memiliki kesaksian Yesus, dan ia tinggal berdiri di pantai laut. Naga itu ialah syaitan. Orang yang menuruti hukum-hukum Tuhan ialah orang yang ada tanda Tuhan. Selain itu, Alkitab berkata, aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini, antara keturunanmu dan keturunannya. Bukankah ini tercatat dalam buku Kejadian bab 3 ayat 15? Perempuan itu ialah ibu semua manusia. Adam memberikannya nama yang bermaksud kehidupan. Bukankah perempuan ini merujuk kepada Hawa, yaitu ibu kepada semua yang hidup? Apakah yang berlaku antara naga rohani, yaitu iblis, dan Hawa rohani? Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain. Ciri-ciri keturunan lain perempuan itu adalah selalu menuruti hukum Tuhan. Inilah tandanya. Cara umat menyembah Tuhan berbeza dengan cara dunia menyembah binatang itu. Cara dan masa ibadah serta nama-nama Tuhan yang mereka panggil pun berbeza dengan orang yang menyembah binatang itu. Untuk membezakan mereka, Tuhan membuat rancangan. Jika Tuhan terus menggunakan nama Yesus, maka sukar untuk membezakan umat Tuhan dengan umat syaitan. Jadi apa yang Tuhan lakukan? Dia memberi namanya yang baru. Apakah sebabnya? Untuk membezakan mereka. Untuk memisahkan umat Tuhan dengan orang yang bukan umat Tuhan, Tuhan memberikan nama baru. Tuhan telah memisahkan orang yang percaya Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, serta ada nama baru dan nama Yerusalem baru dengan orang yang tidak. Inilah rancangan Tuhan yang menakjubkan. Beginilah Tuhan memberi kita hari Sabat, Paskah, nama baru, dan akhirnya membimbing kita untuk mempercayai nama mulia Yerusalem baru. Kepada orang yang telah menerima tanda syaitan, Tuhan berkata, mereka akan kekal menderita di lautan api. Asap penderitaan itu akan naik selama-lamanya. Kepada umatnya, dia berkata, mereka akan kekal seperti imamat yang rajani di dunia mulia yang tiada lagi kematian, perkabungan, atau kesakitan. Mari kita lihat Wahyu bab 22 ayat 1. Lalu ia menunjukkan kepadaku sungai air kehidupan.
yang jernih bagaikan kristal dan mengalir keluar dari tata Tuhan dan tata anak domba itu. Di tengah-tengah jalan kota itu, yaitu di seberang menyeberang sungai itu, ada pohon-pohon kehidupan yang berbuah 12 kali, tiap-tiap bulan sekali. Dan daun pohon pun itu dipakai untuk menyembuhkan bangsa-bangsa. Maka tidak akan ada lagi laknat. Tahta Tuhan dan tahta anak domba akan ada di dalamnya dan hamba-hambanya akan beribadah kepadanya. Dan mereka akan melihat wajahnya dan namanya akan tertulis di dahi mereka. Dan malam tidak akan ada lagi di sana. Dan mereka tidak memerlukan cahaya lampu dan cahaya matahari. Sebab Tuhan akan menerangi mereka dan mereka akan memerintah sebagai raja sampai selama-lamanya. Orang yang dalam berkat seperti ini ialah orang yang mempunyai tanda Tuhan. Orang yang menerima tanda Tuhan akan diberi semua berkat ini. Tetapi orang yang ada tanda binatang itu, seperti yang kita lihat dalam buku Wahyu bab 19 ayat 19, sesiapa yang menerima tanda binatang itu dan menyembah patungnya, tiada seorang pun akan terlepas. Mereka akan dalam hukuman neraka yang menyala-nyala dan menderita dalam tanur api selama-lamanya. Ketika melihat orang dijangkiti COVID-19 bertemu bual di TV, mereka berkata, sangat menyakitkan dan susah. Saya tidak pernah mengalami penderitaan penyakit seperti ini. Setiap kali mendengarnya, saya berfikir, kita betul-betul jangan pergi ke neraka. Manusia mengeluh walaupun sedikit kesakitan di bumi ini. Apalagi jika mereka menerima penderitaan yang selama-lamanya. Meskipun begitu, manusia di dunia ini meremehkan hal pergi ke syurga dan neraka. Mereka berkata tanpa ragu-ragu, jika tidak boleh pergi ke syurga, aku boleh pergi ke neraka. Kalian semua, bukankah ada pepatah, rosak badan kerana mulut? Kita harus berhati-hati apabila bercakap. Untuk pergi ke kerajaan syurga mulia, yang disediakan oleh bapa dan ibu, kita harus rajin menyambut perayaan dan mematuhi semua ketetapan serta peraturan yang diberikan oleh Tuhan. Kita hendaklah sentiasa berbangga dan yakin kerana kita telah menerima tanda Tuhan. Untuk hapuskan tanda Tuhan, syaitan menggerakkan ramai orang untuk menindas dan menganiaya umat Tuhan yang minoriti. Dia juga mengubah waktu dan hukum agar mereka tidak menyambutnya. Namun, seperti yang dilihat dalam buku Wahyu bab 12, umat Tuhan tetap menuruti hukum-hukum Tuhan dan beriman teguh kepada Yesus sampai akhir. Mereka sedang menempuh jalan nubuat yang telah diberikan oleh bapa dan ibu dengan tanda Tuhan pada dahi mereka. Siapakah yang ada dalam minda, iman dan juga fikiran kita? Orang yang beriman teguh kepada Bapa dan Ibu Syurgawi, serta mempercayai nama barunya dan nama Yerusalem baru, dapat menjadi orang yang mengikuti jalan Kristus ke mana sahaja mereka bimbing dan pergi ke syurga, bukan? Harap jangan ada yang ketinggalan dalam perjalanan ini. Saya memberikan kemuliaan kepada Tuhan sekali lagi atas rahmat memberi kita tandanya dan membimbing kita sehingga tidak menerima tanda binatang itu. Dengan harap anda menerima banyak rahmat, saya menamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.